push. Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjuk beberapa paring knife yang ada di Koado Shop. Untuk pengenalan, paring knife ni kalau direct translation dia adalah pisau kupas. Sebab kita guna untuk kupas buah ataupun untuk pisau dapur lah, potong bawang ke apa ke kan. Hari ini saya nak tunjuk beberapa brand yang kami ada di Koado Shop. Yang pertama sekali saya nak tunjuk brand daripada Turki. Nah, brand Pirge, pisau paring knife 12 cm, kod 34042, handle rubber, dua color, besi dalam 12 cm. So kita nak test dulu pisau ni, tengok okey tak okey. Okay, jom kita test pisau Pirge 12 cm. Okey, memang padu. Pirge 12 cm, harga RM40 daripada Turki. Okay, seterusnya saya nak tunjuk daripada France, brand Opinel, paring knife dalam 9 cm, semi tank, dua aluminium rivet. Tapi yang ni handle dia special sikit sebab dia handle kayu. Kita boleh tengok dekat blade dia ada the famous hand crown lah orang cakap. Memang yang ni sangat famous lah, 130 tahun lah pisau ni. So kita nak test Opinel daripada France. Test Opinel daripada France. Okey lah, kualiti dia okey, agak terciduk sikit tapi memuaskan untuk pisau dapur. Untuk pisau kupas, kupas buah, kita test pakai kotak sebab tu dia terciduk sikit. Tapi Opinel kebiasaannya dia keluar daripada kilang, dia memang tak setajam pisau lain lah. Dia memang sebab one of the thing is safety lah. Tapi biasanya orang akan touch up balik pakai stroke dan dia akan okey sikit lah. Tapi biasa ni pakai untuk pisau dapur je, so ketajaman yang macam ni dah mencukupi. Opinel daripada France. Okey, seterusnya kita ada Victorinox daripada Switzerland. Victorinox daripada Switzerland, pisau paring knife 12 cm rasanya ni, 9 hingga 12 cm lah. Handle plastik, kod dia 6.7706.L119, Victorinox. Boleh tengok logo dia. Ni paring knife daripada Victorinox. Kita test pula Victorinox punya paring knife. Okey. Push. No slicing. Tolak je Victorinox, memang padu. Victorinox daripada Switzerland. Okey, seterusnya kita ada lagi satu daripada Pirge, tapi yang ni special sikit. Yang ni adalah model Elite. Dia agak premium lah, model Elite 12 cm. Saya buka je, saya tunjuk. Pirge Elite daripada Turki. Boleh tengok dia adalah full tank ya. Pirge Elite ni dia one piece metal sebenarnya. Dia full tank and then dia ada 3 aluminium rivet, kayu wrench. Kayu wrench dan finishing sangat lawa lah, boleh tengok. 12 cm blade. Kita test pula Pirge daripada Turki, Pirge Elite. Dia test dia boleh lepas tak kotak ni. Okey, tak ada masalah. Pirge Elite memang tak ada masalah nak lepas kotak. Pegang memang cantik, finishing memang cantik. Pirge Elite daripada Turki. Itu saja paring knife yang saya nak tunjuk hari ni. Ada beberapa model, semuanya adalah model overseas. Tak ada lagi paring knife pisau lokal. Mungkin ada kita punya tukang-tukang yang nak buat paring knife lokal, boleh cubalah. Paring knife ni sangat convenient lah untuk pakai di dapur, untuk mengupas, kerja-kerja potong bawang ke apa tu kan. Okey, sekian saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum.